Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة sidang jamaah muslimin muslimah, hayyakumullah, marhaban bikum. Seperti biasa, saya akan menjawab soalan yang diberikan kepada saya dan saya akan menjawab soalan yang ada dua lagi persoalan yang belum saya jawab. Maka Saudara Abdul baca semula soalan itu. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Saya pernah belajar ilmu agama dengan beberapa ustaz di Singapura. Saya tanyakan mengapa tidak mengajar tauhid uluhiyah, rububiyah dan asma wa sifat. Mereka menjawab itu tauhid Wahabi, akidah yang sesat. Sebab menyerupai akidah Nasrani, Trinity iaitu tauhid tiga serangkai. Subhanallah. Saya rasakan sekarang antaranya di kalangan masyarakat di Malaysia seolah-olah ada satu setan baru muncul yang mereka namakan setan Wahabi. Kenapa? Apa saja yang tak kena, yang dianggap sesat, kafir dan tuduhan-tuduhan yang keterlaluan, bila mereka tak boleh menjawab soalan-soalan ataupun mereka tak punya dalil untuk menjelaskan apa yang ditanyakan kepada mereka, kalau tak kena dengan cara mereka, kalau tak kena dengan cara mereka berakidah ataupun mereka beramal dan ada adat yang ada di negeri kita di Malaysia, mereka katakan ini Wahabi. Ditanya apa hukumnya, oh ini hukumnya sesat sebab Wahabi. Begitu juga dengan tauhid yang tiga serangkai ni, uluhiyah, rububiyah, asma' wa sifat. Mereka tuduh ini adalah tauhid Wahabi, sesat. Sedangkan kalau mereka meneliti kitab-kitab yang ditulis oleh A'immatul Arba'ah, iaitu Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, mereka sebenarnya walaupun pada masa itu belum dinamakan sebagai tauhid uluhiyah, rububiyah, asma' wa sifat, mereka sudah menjelaskan tentang adanya tauhid uluhiyah, rububiyah, asma' wa sifat. Kalau kita baca i'tikad A'immah al-Arba'ah, di situ sudah dijelaskan. Tetapi pada malam ni saya hanya mengambil apa yang dikatakan oleh Imam Syafi'i tentang tiga tauhid ni. Ikhwan, berjaga-jagalah mereka yang mengatakan Wahabi begitu begini, yakni semua nasab-nasab yang buruk, yang keji, sesat, kafir diberikan kepada Muhammad Abdul Wahab. Sedangkan kalau kita bercakap tentang akidah, tentang fikih, tentang akhlak, kita tak bawakan kata-kata Muhammad Abdul Wahab. Kalau kita katakan berkata Muhammad Abdul Wahab, iaitu Wahabi. Saya katakan di jawapan tempoh hari, saya tak pernah membawakan berkata Imam Abdul Wahab, ataupun berkata Syekh Muhammad Abdul Wahab, ataupun berkata Muhammad Abdul Wahab. Saya tak pernah mengatakan seperti itu. Yang saya katakan, apa yang dikatakan oleh ulama salaf. Jadi, saya nasihatkan kepada sekalian orang-orang awam yang tidak tahu tentang Wahabi, jangan buat fitnah. Kerana di dalam Al-Quran,
Allah Subhanahu wa taala sudah berfirman, kalau kita lihat dalam surah Al-Buruj, dengar elok. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum 'adzabu jahannam wa lahum 'adzabul hariq. Innal ladzina fatanul mu'minin. Adapun orang-orang yang fitnahkan orang mukmin wal mu'minat dan orang-orang mukminat. Thumma lam yatubu, kemudian dia tidak bertobat sampai dia mati. Allah mengatakan falahum 'adzabu jahannam wa lahum 'adzabul hariq. Maka bagi mereka azab jahannam dan azab yang sangat membakar. Subhanallah. Jadi kalau kamu tidak tahu tentang siapa Muhammad Wahab, kamu tidak tahu apa itu Wahabi, jangan ikut-ikutan ustaz-ustaz kebanyakan yang suka menuduh Wahabi begitu dan begini. Bila ditanya tak boleh jawab, maka dia katakan bahawa ini soalan adalah soalan Wahabi. Ini datangnya daripada Wahabi. Bila ada perkara-perkara yang tak sesuai dengan pemikiran mereka, dengan kepercayaan mereka, dengan amal mereka, dikatakan ini adalah Wahabi yang sesat. Sebagaimana soalan yang ditanyakan tadi. Jadi kamu jangan bertaklid buta. Kita dijelaskan di dalam Al-Quran, orang yang bertaklid buta kepada, terutama kepada ulama-ulama yang diangkat. Di Malaysia terlalu banyak sekarang ulama-ulama bid'ah yang diangkat. Minta maaf kalau saya gunakan istilah ulama bid'ah. Tapi ini satu peringatan. Kalau kita lihat dalam surah Al-Ahzab ayat 68, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita tentang fitnah ni dan tentang taklid buta. Yang mana Allah Subhanahu wa taala firman ya dalam surah Al-Ahzab 68, Yauma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na Rasul. Mereka apabila berada di dalam neraka dan apabila Allah tungkar balikkan dia punya muka ni, yauma tuqalladu wujuhahum fin nari, apabila mereka tu muka mereka terjerumus ke dalam neraka, yaqulun, mereka berkata, ya laitana ata'na Allah wa ata'na Rasul. Ya Tuhan kami, alangkah baiknya kalau aku mentaati Allah dan Rasul. Saya hanya mengajak antum sekalian mentaati Allah dan Rasulnya, bukan Muhammad Abdul Wahab. Saya tak ada kena-mengena dengan Muhammad Abdul Wahab, walaupun saya mengajarkan akidah yang dibawa oleh Muhammad Abdul Wahab kerana saya ingin membuktikan bahawa Muhammad Abdul Wahab itu bukan orang yang mengajak kepada kesyirikan dan mengajak ke neraka. Tak ada. InsyaAllah. Kemudian saya baca lagi ayat ini. Yauma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na Rasula. Apabila wajah mereka terhumpan ke dalam neraka, mereka semua mengatakan, yang masuk neraka ni, ya laitana, wahai Tuhan kami, ya, alangkah baiknya jika kami mentaati Allah dan Rasul. Wa qalu Rabbana inna ata'na. Cuba lihat, mereka berkata, wahai Tuhan kami, inna ata'na sadatana wa kubara'ana. Dulu kami mentaati pemimpin kami dan ulama-ulama kami. Kubara'una ini ulama-ulama yang dianggap ulama besar. Fa'adalluna sabila. Mereka ini yang kamu taklid buta, kamu ikut saja. Sedangkan Allah mengatakan di dalam Al-Quran, Qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin. Saya didatangi oleh beberapa orang pelajar saya, dia mengatakan, Ustaz, bila kami minta dalil kepada mereka, ini Wahabi. Wahabi suka minta dalil. Kita supaya jangan taklid buta, kita minta dalil. Kalau tak ada dalil, kita jangan terima. Sebab Allah mengatakan, Qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin. Berikanlah burhan, dalil, hujah jika kamu memperkatakan benar-benar yang kamu perkatakan adalah agama Allah Subhanahu wa taala yang dibawa oleh Rasulnya. Kemudian orang-orang yang masuk neraka ni kerana taklid buta, apa katanya? Mereka laknat ustaz-ustaz mereka, guru-guru mereka, kiai-kiai mereka yang membawa kepada kesesatan ni, yang membawa fitnah dan sebagainya. Apa katanya? Rabbana atihim da'afaini minal adabi wal anhum la'nan kabira. Wahai Tuhan kami, berilah dia 2 kali ganda azab dan laknatlah mereka dengan laknat yang besar. Jadi
Puncanya fitnah. Memfitnahkan orang alim tak sama seperti memfitnahkan orang jahil. Sebab orang alim, saya katakan bahawa Muhammad Abdul Wahab ni, Syekhul Azhar, saya pun nak bawa namanya, dia mengatakan dia adalah mujaddid abad ni. Reformer. Kalau Syekhul Azhar mengatakan, bukan saja Syekhul Azhar yang mengatakan seperti itu, ramai. Dan kalau diminta nama-namanya, insya-Allah, mudah-mudahan saya ingat, saya akan berikan mereka yang dianggap ulama pada masa ini, menganggap Muhammad Abdul Wahab adalah seorang ulama besar dan mujaddid. Ikhwan, al-ulama warasatul anbiya. Ulama adalah pewaris Nabi. Innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman. Para Nabi tidak mewariskan dirham atau dinar. Walakin yuwarithul ilm. Mereka mewariskan ilmu. Begitu juga kitab-kitab Muhammad Abdul Wahab yang saya baca. Kebanyakannya adalah mengajak kepada mentauhidkan Allah. Membawanya Quran dan hadis. Kalau ada kesilapan, itu biasa sebab dia bukan maksum. Tetapi antum memfitnahkan semua kesalahan, ini Wahabi, ini Wahabi. Ini bermakna dia nasabkan kepada Muhammad Abdul Wahab. Sedangkan Muhammad Abdul Wahab pun tak tahu benda itu. Tiba-tiba Wahabi. Jadi kamu jangan cipta satu nama setan baru, menakut-nakutkan umat ini dalam agama. Kalau menakut-nakutkan di situ ada hantu, ada ni, itu urusan dunia. Tapi sekarang yang paling bahaya adalah urusan agama. Kamu katakan seolah-olah Muhammad Abdul Wahab ni, ataupun dia katakan Wahabi, satu setan baru. Kenapa? Sesat. Muhammad Abdul Wahab membawa kepada kesesatan, kafir. Subhanallah. Bid'ah dan sebagainya. Jadi ikhwan, ini nasihat. Jadi di antara yang dituduh tadi, tauhid 3 serangkai, tauhid uluhiyah, rububiyah, asma' wa sifat, itu katanya tauhid Wahabi. Tauhid sesat Wahabi. Dengarkan tadi soalannya. Apa itu tauhid? Tauhid didduhu syirik, lawannya syirik. Orang yang melakukan kesyirikan, cuba lihat. Muhammad Abdul Wahab mengajak kepada akidah yang sahihah. Bacalah bukunya. Kalau tak membaca bukunya, tapi ada orang-orang, ustaz-ustaz, tokoh-tokoh, dilarang kita baca buku Wahabi. Anak murid saya, wallah saya katakan. Maka di bimbingnya satu buku, dia katakan ini buku Wahabi. Dia tak mau baca. Sedangkan dia berdakwah, orang dah kenal dia, memegang satu jawatan, maka dituduhnya ini Wahabi. Maka dilarang baca. Bukan saja dia tak mahu buku tu dihadiahkan. Wallah ya ikhwan, ini anak murid saya beritahu. Dia beli kepada tokoh ni buku yang dianggap sebagai buku Wahabi, dia tak mahu baca. Bacalah. Saya buku Syiah pun saya baca. Supaya saya tahu apa itu Syiah. Jadi bila saya baca buku yang ditulis oleh Muhammad Abdul Wahab, di situ mengajak kepada tauhid. Jadi apa itu tauhid? Tauhid lawannya syirik. Muhammad Abdul Wahab seperti ulama-ulama yang lain, saya bukan mempertahankannya, tetapi saya membaca, kemudian saya akan katakan kepada antum yang benar. Berlaku adillah antum. Quran mengatakan, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Ayat ini 2 kali diulang. Yang mana di surah An-Nisa 48 dan diulang di dalam surah An-Nisa 116. Inna harfut taukid, sesungguhnya, akid, sungguh-sungguh. Inna Allah, sesungguhnya Allah tidak akan mengampunkan dosa syirik, tetapi akan mengampunkan selain daripada kesyirikan bagi siapa dikehendaki. 2 kali diulang. Nabi Muhammad SAW takut kalau kita melakukan kesyirikan, hatta syirik yang asghar. Apa kata Rasulullah? Akhwafu ma akhafu alaikum asyirkul asghar. Mana aku takut kepada kamu, berlaku kepada kamu syirik yang kecil. Syirik kecil pun Rasulullah SAW takut. Sekarang berapa ramai yang melaksanakan syirik-syirik akbar. Subhanallah. Kejayaan antum, kejayaan kita, apabila kita mati membawa tauhid yang benar, itulah kejayaan. Harta kamu tak dibawa, pangkat kamu tak dibawa, kedudukan kamu tak dibawa. Tapi yang kamu bawa cuma satu saja. Qalbin salim. Hati yang selamat. Iaitu selamat daripada kesyirikan. Saya akan bacakan beberapa ayat yang mengancam kesyirikan.
Ya, jadi 3 tauhid ni bukan mengajak kepada kesyirikan, mengajak kepada mentauhidkan Allah. Mengajak kita meninggalkan segala bentuk kesyirikan. Kerana 3 jenis tauhid ini, uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat, merangkumi semua jenis kesyirikan yang ada sejak zaman dahulu, zaman Nabi Nuh sampai zaman sekarang. Kalau kamu takut kepada kesyirikan, lihat ayat-ayat ini bukan saja menceritakan kesyirikan yang berlaku kepada umat Nabi Muhammad, yang akan berlaku kepada umat Nabi Muhammad, tapi telah menceritakan kesyirikan-kesyirikan yang berlaku di zaman-zaman terdahulu sebelum Nabi Muhammad SAW. Sebagaimana diriwayatkan oleh Bukhari, Muslim, Ahmad dan ramai perawinya, man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhalal an-nar. Siapa yang menyeru? Siapa mati? Sedangkan sebelum dia mati, dia menyeru selain Allah. Patut ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, tapi diseru makhluk-makhluk. Saya katakan itu dia, yang diseru di antaranya apa dia? Di alam ghaib, Allah di alam ghaib. Kalau menyeru Allah, kita mentauhidkan kepadanya. Malaikat di alam ghaib, malaikat Allah sudah beri tugas masing-masing. Dia tak akan tinggalkan tugasnya. Itu dijelaskan oleh hadis. Apa yang kamu panggil, apa yang kamu seru, minta apa saja kepada para malaikat yang begitu ramai, paling ramai dicipta oleh Allah SWT. Pertama malaikat, kedua setan, itu jin. Ketiga baru manusia ni. Jadi malaikat yang ramai ni, dia ada kerja masing-masing. Yang sujud-sujud saja, yang rukuk-rukuk saja dan seterusnya. Jadi kalau kita seru, dia tak akan datang. Ini penjelasan daripada hadis. Kalau dia minta hari ini, saya akan bacakan insyaAllah. Kedua, yang di dalam alam ghaib adalah jin. Jin yang macam-macam namanya. Orang Melayu punya nama jin yang macam-macam. Saya takut saya takut Muhammad Abdul Wahab pun dijadikan satu hantu untuk menakut-nakutkan orang awam di segi agama. Jadi jin ni kita tak kenal, kita tak tahu, kita tak boleh berinteraksi dengannya. Kenapa kita seru? Allah sami'un basirun, ud'uni astajib lakum. Allah mendengar dan melihat. Allah mengatakan, serulah aku akan perkenankan seruan kamu. Dan banyak lagi ayat-ayatnya yang saya dah baca dalam Tauhid Uluhiyah tempoh hari. Kenapa tak mau seru Allah? Orang mati, idza matal insanu inqata'a a'malahu kullu illa min thalath. Mati anak Adam tak ada hubungan lagi dengan dunia illa min thalath. Kalau ada, kecuali 3 perkara ni. Apa dia? Pertama sekali amal jariah. Kedua, ilmu yang manfaat. Ketiga, anak yang soleh yang mendoakan dia. Kalau dia punya ni, insya-Allah dia seolah-olah masih hidup kerana masih beramal. Kemudian juga Allah mengatakan dalam Al-Quran dalam surah Al-An'am, alladzina amanu wa lam yalbisu imanuhum bidzulmin. Adapun orang-orang yang beriman dan tidak mencampur adukkan iman mereka dengan bizulmin. Zulmin di sini syirik. Makanya kalau saya tak sampaikan ini semua, saya menzalimi antum. Saya tidak mau menzalimi antum. Saya diamanahkan oleh masyayikh sebelum saya balik supaya menyampaikan nilai akidah. Sebab inna syirik la zulmun azim. Dalam surah Al-Luqman. Syirik adalah satu kezaliman yang besar. Kalau saya tak sampaikan ni, saya menzalimi antum. Besok di akhirat saya dipertanggungjawabkan. Supaya jangan menzalimi antum, maka saya pertahankan akidah. Saya sampaikan akidah. Allah mengatakan, alladzina amanu wa lam yalbisu imanuhum bidzulmin ulaika humul amnu wa hum muhtadun. Maka orang yang tidak melakukan kesyirikan, betul-betul menjaga tauhidnya di segi uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat, Allah jamin mereka aman. Saya dah bacakan tempoh hari, wala khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Tidak pernah merasa khawatir, bimbang, takut kepada siapa pun kecuali kepada Allah SWT. Jadi Allah mengatakan mereka ini dijamin dalam keadaan aman dan mereka itu mendapat petunjuk. Ini kalau kita lihat dalam surah Al-An'am ayat 82. Kalau silap tolong dibetulkan. Kerana ada tempoh hari, barakallahu fiqh, ada sahabat yang membetulkan, saya kasih nombor salah. Yang ini kasih nombor ayat salah. Alhamdulillah, barakallahu fiqh. Begitu juga Allah mengatakan, walau asyraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Jika sekiranya mereka syirik, siapa jadi mereka? Manusia. Termasuk jin. Lahabita anhum ma kanu ya'malun. Al-An'am 88. Maka kalau mereka mati dalam keadaan syirik, akan dibatalkan semua amalan mereka. Walaupun sebesar zarrah.
Ini satu peringatan. Ingat, kalau kita melakukan kesyirikan, walaupun amal sebesar zarah akan dibatalkan oleh Allah. Ini ayat Quran. Dan banyak hadis. وَمَا يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ عَلَيْهِمُ الْجَنَّةِ. Dalam hadis, siapa yang mati dalam keadaan syirik, maka diharamkannya bagi mereka syurga. Kalau diharamkan masuk syurga di mana? Kita mati dua tempat saja, iman syurga, iman neraka. Kalau diharamkan masuk syurga, mana ke neraka? Confirm ke neraka. Na'udzubillah. Begitu juga Rasulullah SAW diperingatkan tentang syirik supaya benar-benar menyampaikan kepada kita bahawa ini syirik, dan Nabi Muhammad sudah menyampaikan segala-galanya. Segala-galanya sudah disampaikan. Dan wahyu ini dalam surah Az-Zumar ayat 65, وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Aku telah wahyukan kepadamu ya Muhammad dan kepada nabi-nabi sebelum kamu ya Muhammad, jika kamu melakukan syirik, pasti akan dibatalkan semua amal kamu. Kalau Nabi Muhammad ditakdirkan, tapi Nabi Muhammad tak akan buat syirik kerana dia adalah maksum. Ini berupa iktibar dan ancaman kepada umat Nabi Muhammad. Jadi kalau syirik, batal semua amalannya. Begitu juga At-Tauhid, ya. At-Tauhid kena masuk Islam dulu. Apa itu Islam? Maka Islam dengan Tauhid itu tidak boleh dipisahkan. Kalau orang itu sudah syirik, walaupun namanya Islam, Islam sudah batal sebenarnya. Jadi Islam itu, al-Islamu definisinya, wal istislamu lillahi bitauhid. Ini sepakat ulama usul. Islam ialah menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan bertauhid. Wal inqiyadu lahu bitta'ah, dan selamatkan apa saja dengan ketaatan kepadanya. Wal bara'atu minasyirik, dan bari, yakni berlepas diri daripada kesyirikan. Ini definisi yang masyhur disepakati oleh ulama usuluddin. Makanya kalau Allah dah suruh kita, ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kafah. Wahai orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam keseluruhannya. Apa yang maksud keseluruhannya? Akidahnya, syariatnya, akhlaknya, semua yang sudah termaktub di dalam Al-Quran, sudah terkumpul dalam Al-Quran dan hadis, kemudian sudah diriwayatkan dengan riwayat sahih oleh para sahabat, oleh a'immatus salaf, kita kena taat. Kerana Islam, al-inqiyadu bitta'ah. Selamatkan Islam itu dengan taat. Begitu juga inna dina indallahil Islam. Agama di sisi Allah hanya Islam. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu. Siapa yang mengambil selain Islam sebagai agama, maka tak boleh terima. Ya, ada orang mengaku Islam tetapi akidahnya bukan Islam. Maka Islam ini ditolak oleh Allah. Walaupun dia tidak sangka bahawa Islam ini sudah ditolak, kerana kalau Islam ini batal, di antara pembatalan keislaman seseorang adalah syirik dan jaga-jaga dengan bid'ah. Al-bid'atu baridul kufri. Saya mengatakan bahawa bid'ah itu jembatan untuk jadi syirik. Ayat yang saya baca tadi adalah dalam surah Ali Imran ayat 85. Jadi saya katakan, kalau tauhid 3 serangkai, ini tauhid, bukan syirik. Yang dikatakan 3 serangkai juga syirik, ini sudah dikhabarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Maidah 75. Dengar elok-elok. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasatin. Sudah kafir, ya, orang-orang yang mengatakan sesungguhnya Allah 3, Trinity, 3 dalam 1. Ya, salah satu salasin. Dia mengatakan salah satu salasin itu Trinity, 3 dalam 1. Wa ma min ilahin illa ilahun wahidun. Al-Maidah 73. Maka sudah kafir orang yang mengatakan bahawasanya Allah itu 3 dalam 1. Ya, 3 dalam 1. Ataupun 3. Seperti akidahnya orang-orang Nasara.
Wama min ilahin illa ilahun wahidun. Kita mengatakan tidak ada Tuhan kecuali Tuhan yang satu. Apa arti Tuhan yang satu? Yakni kita mentauhidkannya. Bila kita katakan mengikrarkan Tuhan satu itu tauhid. Tapi kalau mengatakan tiga serangkai ini sama seperti akidahnya Nasara, antum bodoh sebodoh-bodohnya. Tidak tahu arti tauhid. Tapi mengaku pandai, kemudian digunakan. Yang berkata ni ustaz. Saya tak peduli lah kalau ada orang marah, saya katakan bodoh memang boleh. Memang bodoh. Minta maaf saya katakan. Orang-orang jahiliyah dinamakan jahiliyah kerana menyebutkan Allah. Kemudian menolak apa yang Allah sudah katakan. Ia mengatakan 3 dalam 1 itu adalah orang Nasara. Orang-orang Islam mengatakan Tuhan itu cuma satu. Ya? Kemudian tentang tauhid asma' wa sifat wa zat. Saya ambil perkataan Imam Syafi'i dulu. Dia katakan tauhid asma'. Asma' nama-nama Allah. Saya dah bacakan di jawapan tempoh hari. Walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha wa dharul ladina yulhiduna fi asma'ihi. Bagi Allah nama-nama husna. Nama-nama husna. Mereka katakan 20 tapi Allah mengatakan sini 99. Dijelaskan oleh hadis bahawa nama Allah salam 100 kecuali satu. Jadi Allah witrun yuhibbul witra. Nama Allah tu ganjil. Allah suka yang ganjil sebab namanya juga ganjil. Jadi di sini bila kita katakan sifat Allah, namanya, zatnya tidak menyerupai makhluknya, maka kita sudah mentauhidkan dia. Laisa kamitslihi syai', lam yakun lahu kufuwan ahad, wa la tadribu lillahil amsal. Nanti saya akan bawa ayat ni dan saya akan jelaskan insya-Allah kalau waktunya mencukupi insya-Allah. Qala Syafi'i. Berkata Imam Syafi'i dalam I'tiqad A'immah Al-Arba'ah. Nanti buku surat berapa saya akan beritahu. Berkata Imam Syafi'i rahimahullah. Lihat tentang sifat Allah walahu wa anna lahu yadain. Kata Imam Syafi'i bagi Allah 2 tangan. Sebagaimana firman Allah bal yadahu mabsutatan. Imam Syafi'i membawa ayat malah 2 tangan Allah terbuka. Wa anna yaminan dan dia ada tangan kanan. Was samawati matwiyat biyamini. Bila hari kiamat nanti langit-langit yang 7 petala akan digulung dengan tangannya. Jadi ini tangan. Wa anna lahu wajh, kata Imam Syafi'i bagi Allah wajh. Bi qaulihi ta'ala kullu syai'in halikun illa wajhu. Ini ayat Quran ya. Semua di hari kiamat akan hancur. Semua makhluk akan binasa kecuali wajah Allah. Jadi dikatakan ini wajah. Wa anna lahu qadaman. Dan bagi Allah Subhanahu wa taala kaki. Maka Imam Syafi'i membawanya hujjah hatta yada'u azza wa jal qadamahu fiha. Sehingga Allah Subhanahu wa taala meletakkan kakinya fiha, yakni di neraka dan di syurga. Ya, di hadis yang lain. Sehingga penuh, ya. Begitu juga wa anna lahu asabi'an atau usbu'an. Dan bagi Allah Subhanahu wa taala jari-jari, yaqulu ma min qalbin. Kata Rasulullah SAW, tidak ada satu hati pun. Ma min qalbin illa huwa baina asabi'i min asabi'ir rahman. Maka hati kamu dia di tangan Allah. Dia boleh bolak-balikkan. Makanya kita berdoa, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika wa ta'atik. Setiap kali kita nak beri salam, sebelum beri salam, kita berdoalah. Wahai yang membolak-balikkan hati. Wahai yang membolak-balikkan hati. Mantapkanlah, tetapkanlah imanku. Allahumma, kita baca, ya Allah, ataupun ya muqallibal qulub tsabbit qalbi. Tetapkan, mantapkan hatiku. Tsabbit qalbi
ala dinik wa ta'atik. Di atas agamamu dan ketaatan. Dan ketaatan kepadamu. Begitu juga kata Imam Syafi'i, ثم قال الشافعي رحمه الله نثبت هذه الصفات وننفي التشبيه. Kita isbatkan, tetapkan. Lihat, saya dah bincang itu tentang qaulu sabit. Apa itu qaulu sabit? Qaulu yang istiqamah. Qaulu sabit diambil daripada rukun la ilaha illallah. Rukun la ilaha illallah, ingat tak? Saya dah bincang tentang tauhid uluhiyah. Tauhid uluhiyah antara asasnya la ilaha illallah. La ilah. Menafikan semua Tuhan. Tidak ada Tuhan. Illallah, kecuali Allah. La ilaha menafikan. Illallah mensabitkan. Oleh kerana menafikan semua Tuhan, kita hanya mensabitkan satu Tuhan, maka kalimah ini dikatakan qaulus sabit. Jadi siapa yang istiqamah dalam qaulus sabit ini, dalam tauhid uluhiyah, qaulus sabit adalah la ilaha illallah. Qaulus sabit adalah la ilaha illallah. Kata Rasulullah, siapa yang istiqamah sampai dia mati, maka di kuburnya dia akan menjawab ni dulu. Dan sebelum dia mati didatangi oleh para malaikat. Malaikat beri jaminan, jangan takut, jangan. Kerana sudah ada jaminan dengan qaulus sabit tadi. Jadi, nusabit itu, kata Imam Syafi'i, kami sabitkan. Sabit artinya, satu contohlah digunakan di dalam mahkamah. Sabit kesalahannya. Jadi tidak dipertikaikan. Kalau Imam Syafi'i katanya sabit, nusabit itu, jadi tidak boleh dipertikaikan. Nusabit itu, hadhihi sifat, kami sabitkan sifat-sifat ni, iaitu sifat-sifat bagi Allah, termasuk asma'nya, termasuk zatnya. Wa nanfi tashbih, dan kami nafikan tashbih, penyerupaan. Kama nafa fi zalika an-nafsi, sebagaimana Allah menafikan pada dirinya sendiri. Ta'ala zikruh bi qawlihi, Allah SWT sudah memberi peringatan dengan perkataan laisa kamitslihi syai'. Tiada serupa dengannya. Tiada siapa pun. Syai' di sini siapa pun tak boleh menyerupai Allah SWT walaupun sekecil-kecilnya. Tidak boleh. Saya salin ni semua dalam i'tikad a'immah al-arba'ah. I'tikad 4 imam ni. Syafi'i ataupun Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Malik, Imam Syafi'i dan Imam Hanifah. Waqala aidan, dan Imam Syafi'i berkata lagi, yanzilu Rabbuna ila sama'id dunya kulla laylatin hina yabqa thuluthul akhir wa yaqul wa yad'uni fa astajib lahu man yas'aluni fa'ati. Kata Imam Syafi'i di bawahnya hadis, Tuhan kami turun ke langit dunia 1/3 akhir daripada malam. Siapa yang berdoa, menyeru, yakni kata Allah yad'uni, bukan menyeru Nabi Muhammad, bukan menyeru sipulan-sipulan di alam ghaib, tidak, menyeru Allah. Fa astajib lahu, maka aku perkenankan. Man yas'aluni, siapa yang meminta-minta, tadi yang berdoa, meminta, sekarang meminta, fa'ati, dia akan diberi. Man yastaghfirli fa'aghfir lahu. Siapa yang minta pengampunan kepada aku, maka aku akan ampunkan dia. Ini dijadikan hujah oleh Imam Syafi'i bahawa Allah mempunyai sifat. Sifat apa? Sifat yang saya sebutkan tadi. Asma, sifatnya berupa nama, sebab nama-nama berupa sifatnya, keberadaannya, antara sifatnya turun dan naik, bagaimana? Kita tak boleh tanya. Ya? Jadi 4 mazhab, apabila memperkatakan sifat Allah, ini kalau ditanya, apa rujukannya, saya bersedia untuk mendapatkan. Kerana saya sudah baca. 4 mazhab ni apabila memberi peringatan kepada kita tentang sifat-sifat Allah, keberadaan Allah, zat Allah, apa katanya? Biduni kaif. Biduni kaif. Ataupun bila kaif.
Katanya, jangan ditanya. Katanya nusabbit. Kita tetapkan. Biduni tashbih. Jangan diserupakan. Biduni takwil. Jangan ditakwil. Ataupun jangan ditafsir-tafsir. Biduni takyif. Jangan ditanya. Biduni ta'til. Jangan dibatalkan. Biduni tahrif. Jangan dirubah. Jangan dirosakkan. Dan mereka sepakat amiruha kama ja'at. Terimalah sebagaimana didatangkan. Allah mengatakan tangan. Tanganlah. Jangan ditafsirkan. Kerana imam-imam ini juga mengatakan qira'atuhu tafsiruhu. Bacaannya adalah tafsirannya. Kalau ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, wahai iblis, kenapa kau tidak mau sujud pada Adam yang aku jadikan dengan dua tanganku? Allah jadikan dua tangan dengan dua tangannya. Itu tafsirannya. Ini sepakat mereka mengatakan seperti itu. Tetapi kita tinggalkan akidah Imam Syafi'i. Kita tinggalkan akidah Imam Abu Hanifah, Imam Malik, subhanallah, Imam Ahmad bin Hanbal. Apakah mereka tak punya akidah? Mereka hidup di qurun mufaddal. Khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum. Thumma alladhina yalunahum. Ini hadis mutawatir, hadis muttafaq alaih. Hadis ini adalah hadis yang sahih. Sebaik-baik qurun adalah qurun Rasulullah. Yakni sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Dan kita disuruh itibak kepada mereka. Saya dah bacakan dari dalilnya. Jadi dengan siapa kamu itibak? Ada seorang komen, dia mengatakan, apa kalau kita ikut tafsir-tafsir ni, maksudnya macam itulah. Saya tak bacakan teks dia semua. Katanya akan ditertawakan orang. Ini manusia apa ni? Kita disuruh ikut mereka. Siapa dia? Ulama. Ati'ullah wa ati'ur rasulah ulil amri minkum. Saya bacakan tadi tentang ulama. Kita disuruh taat kepada Allah, taat kepada Rasul, kepada ulama. Ulama ini, ulama dikatakan sudah mu'tabar. Siapa boleh komen ahli-ahli tafsir yang kita sudah kenal, Tabari, Qurtubi, Ibn Katsir dan seterusnya. Kesalahan mereka, kita sebetulkan, bukan kita katakan tak boleh pakai. Nanti orang tertawakan kita pakai tafsir ni. Subhanallah, nanti anda yang ditertawakan, bukan kita yang pakai tafsir. Kerana Allah dan Rasul ni suruh. Apa dia? Taat kepada Allah, taat kepada Rasul, taat kepada ulama. Al-ulama warasatul anbiya, sebagaimana saya katakan, ulama pewaris Nabi-Nabi. Kalau kita tak ambil daripada ulama, ambil daripada mana? Dia ambil daripada orang juhala. Ada orang sekarang mengatakan dia lebih hebat daripada sahabat tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Apa katanya? Mereka manusia, saya pun manusia. Mereka ada otak, saya ada otak. Tapi otak kamu bodoh. Kenapa? Kita dipandaikan oleh Allah SWT dengan Quran dan hadis. Dalilnya apa? Al-ilmu ma khala Allah wa khala Rasul. Ilmu itu apa yang dikatakan oleh Allah, difirmankan oleh Allah, apa yang dikatakan oleh Rasulullah, apa yang disabdakan oleh Rasulullah itu ilmu. Selainnya bukan ilmu. Dan dijamin orang-orang yang diwariskan oleh Rasulullah. Siapa yang dijamin? Yang hidup dalam qurun mufaddalah. Sahabat tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Kerana Rasulullah berkali-kali mengatakan, terlalu banyak mengatakan alaikum bil athar. Berapa kali? Satu hadis saya baca itu hari. Alaikum bil athar, alaikum bil athar. 2 kali. Hadisnya sahih. Riwayatnya ada Ahmad Tabrizi yang mensahihkannya. Hendaklah kamu kembali kepada athar. Hendaklah kamu kembali athar. Athar itu siapa? Athar siapa? Athar sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Wa'in rafadakan nas, sekalipun semua manusia, sebab alif lam tu menunjukkan semua manusia. Sekalipun semua manusia menolak. Kita bawa perkataan Sufyan Ats-Tsauri dan yang dikatakan mujtahid mutlak ni, beberapa belas orang ni, kita bawa ulama tafsir, mereka katakan sekarang kita akan ditertawakan. Sedangkan kita disuruh alaikum bil athar, alaikum bil athar, sekalipun hendaklah kamu dengar asar, hendaklah kamu dengar asar, sekalipun semua manusia menolak. Wa in zukhrufuka bil qaul. Dan hatta sekiranya mereka mempersoalkan kamu dengan perkataan. Dia orang nak mempersoalkan saya dengan kata-kata orang-orang yang moden di kononnya. Subhanallah. Besok kalau kita baca, kebanyakan orang ni muzamzim. Ada seorang hamba Allah. Dia mengatakan kami tidak pernah mengatakan Allah di mana-mana. Kami tidak pernah mengatakan Allah tak bertempat. Itu satu tuduhan. Subhanallah.
Saya belajar sekolah Junaid, dia pun lepas sekolah Junaid. Nak tahu siapa orangnya, tahulah. Tak tahu pun tak ada masalah. Jadi dia mengatakan, ini satu tuduhan. Kamu sudah tersepit, muzabzib. Kamu kembali kepada manhaj yang sebenar. Tapi yang itu saja kamu ambil. Katanya kami yakin bahawa Allah beristiwa di atas arasy. Tapi bila Allah turun ke langit dunia, kamu tafsirkan yang bukan-bukan. Bagaimana Allah mengosongkan? Subhanallah. Tengok sendiri. Saya tak mau komen sangat orang ni. Jadi, a'immah kita, Syafi'i, Maliki, Hanbali, Hanafi, Sufyan bin Uyainah, Sufyan Ats-Tsauri, dan semua ulama-ulama yang hidup zaman salaf dan yang berakidah salaf. Apa kata mereka? Qira'atuhu ya'ni ayatus sifat wa tafsiruh. Bacaan tentang ayat-ayat sifat itu tafsirnya. Sebab Allah mengatakan dalam surah Al-Imran, "Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah, wa rasikhuna fil 'ilmi yaquluna amanna bih." Allah menghabarkan kepada kita, kita semua tak tahu tafsirnya. Adapun orang yang mendalam ilmunya mengatakan amannu bih. Amanna bih. Kami beriman dengan ayat-ayat sifat tadi. Kullu min 'indi rabbina. Semua itu daripada Tuhan kami. Wa ma yadhakkaru illa ulil albab. Tidak akan berfikir ni, tak akan guna otaknya kecuali orang yang diberi ilmu oleh Allah. Yang ar-rasikhuna fil ilmi. Jadi kalau nak ilmu, nak jadi orang yang rasikhuna fil ilmi, kembali kepada Al-Quran. Kembali kepada hadis. Kembali kepada ulama-ulama yang muktabar. Kalau tidak antum, subhanallah, meraba-raba mencari sesuatu yang kamu takkan jumpa kerana tak ada panduan. Dalil-dalil mereka tentang apa yang mereka katakan. Pertama, laisa kamitslihi syai'. Sebagaimana kita baca tadi, Imam Syafi'i menggunakan ayat ini juga. Tentang sifat Allah, tidak tentang keberadaan Allah, tentang zat Allah. Laisa kamitslihi. Kan ini tafsirnya. Laisa kamitslihi syai', itulah tafsirnya. Kalau kamu menyerupakan dengan sesuatu dengan ni, subhanallah. Lam yakun lahu kufuwan ahad. Itulah tafsirnya. Tentang sifat Allah, keberadaan Allah, tauhid uluhiyah, rububiyah, semua sifat. Laisa kamitslihi syai'. Pertama. Kedua, lam yakun lahu kufuwan ahad. Tidak ada sekufu dengan Allah. Sama ada tentang uluhiyahnya, tentang rububiyahnya, tentang asma wa sifatnya. Tidak ada serupa. Wala tadribu lillahil amsal. Jadi kamu jangan cuba-cuba membawa misal-misal, contoh-contoh untuk mencontohkan Allah dengan sipulan-sipulan dan sebagainya. Tidak boleh. Wala tadribu lillahil amsal. Kamu jangan contohkan, jangan misal-misalkan, jangan cuba datangkan misal-misal untuk Allah SWT. Yakni uluhiyahnya, rububiyahnya dan asma wa sifat. Alangkah mudahnya agama kita ni. Sifat Allah, qira'atuhu tafsiruhu, kan mudah. Siapa yang mengatakan ni? Saya dah jelaskan. Tentang di mana Allah. Ulama tafsir, ulama akidah mengatakan bacaannya adalah tafsirannya. Contohnya, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah beristiwa di atas arasnya. Allah mengkhabarkan 7 kali. 7 kali tak faham. Maka itu bacaannya, itu tafsirannya. Kemudian semua imam-imam, termasuk Imam Syafi'i, Maliki, Hanbali, Hanafi, imam tafsir, imam akidah, imam hadis, mengatakan apa dia? Kita terima biduni takhif. Jangan ditanya. Biduni ta'til, jangan dibatalkan. Biduni tasbih, jangan disyurbakan. Biduni tahrif, jangan dirubah, jangan dirosakkan. Biduni ta'til, jangan dibatalkan. Apakah kita tak mengambil kata-kata ni? Jadi nyusahkan diri, dipikir. Akhirnya kita tak dapat jawapannya. Dan dalam hadis, tafakkaru fillah. Salah. Tapi disuruh tafakkaru fi khalqillah. Ulang. Kalau kita tukar ayat ni, tafakkaru fillah, fikirkanlah Allah, ini salah. Yang betul, tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fillah fatuhliku. Allah mengatakan fikirkanlah apa yang Allah sudah cipta. Kerana ini ayat kauniyah. Fikirkanlah apa yang Allah sudah cipta. Jangan fikir zat Allah. Kalau kamu fikir zat Allah, di mana Allah dah khabarkan, kamu tak pakai. Allah punya tangan, kamu fikir, oh Allah tak punya tangan. Maka ditafsir subhanallah, diolah dan sebagainya sampai orang bingung. Kalau Allah tak punya tangan, macam mana jadi karadam? Oh, dengan kuasa lain.
Pemerintah kita punya kuasa, dengan kuasanya boleh buat jalan, dengan kuasanya boleh buat latrin yang kita pakai ni. Ada tangan-tangan yang buat. Tapi jangan serupakan dengan Allah. Jadi kalau Allah mengatakan, ma mana'aka antas sudah lima khalaqtu biyadayya. Kenapa engkau tidak mau sujud kepada Adam yang aku jadikan dengan dua tangan itu? Kata ulama tafsir, qira'atuhu tafsiruhu. Kan mudah. Qira'atuhu tafsiruhu. Mudah. Ana yakin nanti ada orang yang tak dengar ceramah ni, tetapi dengar dari mulut ke mulut dia katakan ini Wahabi. Jadi saya paling banyak dituduh Wahabi, Wahabi, Wahabi. Dan Wahabi sekarang diumpamakan seperti setan. Kenapa? Katanya Wahabi menyesatkan, jadikan orang kafir, jadikan orang begitu begini. Katanya ikut Wahabi masuk neraka sebab Wahabi sesat kafir. Yang dikatakan ikut setan sesat masuk neraka. Bila Rasulullah SAW menggariskan garis-garis yang panjang, menggariskan garis-garis yang pendek, yang kiri kanan, apa katanya? Ala kulli syaitan yad'u ilaih. Kata Rasulullah SAW, yang ke kanan ke kiri ni yang macam-macam namanya, Mu'tazilah, Qadari, entah apa-apa lagi, kalau kamu ikut, dipandu oleh syaitan, satu syaitan yang mengajak ke neraka. Allah tak mengajak ke neraka, Nabi Muhammad tak mengajak ke neraka. Semua sahabat tak mengajak ke neraka, tabi'in tak mengajak neraka. Mereka takut kita jangan masuk neraka. Mereka takut supaya kita jangan masuk neraka, maka diberinya tauhid ni, dia ajar tauhid. Jadi fahami, tauhid uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat, dalil-dalilnya begitu banyak di dalam Al-Quran. Kalau tidak memahami tauhid uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat, kemudian dinasabkan kepada Muhammad Wahab, dia katakan tauhid ini adalah tauhid Wahabi. Soalannya antum dengar. Saya tahu ada 7 ustaz di Singapura, saya tak mahu sebutnya. 3 orang daripada Indon, tapi jadi warga dari Singapura. 4 orang lagi memang benar-benar orang Singapura, memegang jawatan-jawatan yang tertentu. Saya dengar sendiri yang anak murid saya rakam. Ya. Mereka mengatakan tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah, tauhid asma wa sifat sama seperti tauhidnya ahli kitab yakni Nasara. 3 dalam 1. Saya bacakan ayat Quran tadi ya. Yang mengatakan 3 dalam 1 itu ahli kitab. Kita ilahan wahidan, kita berikrar hanya satu Tuhan. Bila mengatakan satu Tuhan, kita tauhid, bukan syirik. Jadi ikhwan, ini nasihat bagi antum semua. Saya yakin sekali lagi, orang yang tak dengar ceramah saya ni ataupun jawapan saya ni, cuma dengar dari mulut ke mulut, dia akan tuduh bahawa inilah akidah Wahabi. Saya tak kisah. Kerana kalau mereka masih tuduh saya seorang Wahabi, sedangkan akidah kita bukan daripada Wahabi, daripada Nabi, kamu buat fitnah. Dan saya baca lagi ayatnya. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum 'adzabu jahannam wa lahum 'adzabul harim. Innal ladzina fatanul mu'minina, ada pun orang-orang yang memfitnah orang mukmin. Memfitnah orang-orang mukmin. Muhammad Abdul Wahab difitnah, saya difitnah, guru-guru salafi semua difitnah. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu, kemudian dia tak bertobat. Falahum adzabu jahannam. Bagi mereka azab jahannam, walahum adzabul harik. Bertobatlah. Kerana ini ancaman Allah dalam Al-Quran. Subhanallah. Begitu juga yauma tuqallabu wujuhum finnar yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na Rasul. Kamu taklid kepada ustaz-ustaz bid'ah. Bila ustaz bid'ah mengatakan ini Wahabi sesat, kamu taati. Kamu tak baca tentang Wahabi. Dan Wahabi sekarang dikatakan Salafi Wahabi. Itu satu fitnah. Salafi bukan Wahabi. Salafi bukan Wahabi. Kalau Wahabi Salafi itu saya tak tahu. Tapi sekarang ada ustaz-ustaz yang mengaku seorang Salafi, tapi mengatakan saya Salafi Wahabi. Ataupun aliran Salafi Wahabi, maka dia mengaku sebagai itu. Ini satu bid'ah. Ini satu fitnah. Tobatlah. Jangan dinasabkan Salafi ini dengan Wahabi, dengan Mu'tazili, dengan jangan. Karena Salafi. Jadi orang-orang yang sudah dimasukkan ke dalam neraka, disumbat ke dalam neraka, apa katanya? Ya laitana ata'na Allah wa ata'na Rasul. Ya Allah, alangkah baiknya kalau aku di dunia dulu mentaati Allah dan Rasulnya. Taat Allah dan Rasulnya. Allah dan Rasulnya suruh kita, apa dia? Mentaati salah. Saya bawa dalilnya.
ya laitana ata'na Allah wa ata'na Rasulah wa qalu rabbana ata'na sadatana wa kubara'ana. Mereka berkata, ya Tuhan kami, dulu aku mentaati siapa dia? Pemimpin kami dan ulama-ulama kami. Fa'adalluna sabila. Mereka sesatkan kami. Rabbana atihim di'afaini minal azab. Minta kepada Allah, ya Allah, beri mereka 2 kali lipat, 2 kali ganda azab. Wal'anhum la'nan kabira. Laknatlah mereka dengan laknat yang besar. Ya kawan, saya tak kisah kalau orang laknat saya. Kalau mencari keridaan Allah. Ya, besok mereka akan tahu di depan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah, tauhid asma wa sifat. Saya ada menulis satu buku, Akidah Imam Syafi'i. Saya bawa riwayat-riwayat daripada Ibn Katsir, dalam tulisan Ibn Katsir, Ar-Rabi' bin Sulaiman dan banyak lagi. Mereka mengatakan bahawa akidah Imam Asy-Syafi'i adalah akidah uluhiyah, rububiyah, asma' wa sifat. Sebelum saya lupa, saya ada catat perkataan Imam Syafi'i yang dulu bila saya katakan ya, subhanallah. Akidah orang-orang Kristian, akidah orang Yahudi, akidah orang Nasrani, itu tentang tauhid rububiyah, itu sama dengan akidah orang-orang Islam. Apa dia? Tauhid rububiyah ni, tauhid rububiyah, tauhid yang dimaksudkan Rabb bermakna Khalik, pencipta segala-galanya. Yang tak ada sekutu dalam penciptaannya. Saya rasa saya akan sambung jawapan ini tentang tauhid rububiyah, kerana masalah ini adalah masalah juga yang ramai orang tidak faham. Sehingga bila kita katakan orang-orang Yahudi, Nasrani, Majusi percaya dengan tauhid rububiyah. Ini saya akan nukil perkataan Imam Syafi'i. Malam ni tak sempat. Tetapi kalau kita kembali kepada Al-Quran, yang mana kalau kita lihat terlalu banyak ayat Al-Quran yang mengatakan wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda yaquluna Allah. Jika kamu tanya kepada mereka, siapakah jadikan langit dan bumi, mereka katakan Allah. Cuba lihat. Dan untuk menjelaskan pendapat imam yang 4 tentang tauhid rububiyah, bahawa tauhid ini kita kongsi dengan semua. Tetapi sayangnya tauhid mereka batal kerana mereka tak ada tauhid uluhiyah. Mereka percaya Allah menjadikan segala-galanya, Tuhan menjadikan segala-galanya. Mereka yakin yang menjadikan langit dan bumi hanya satu Tuhan. Tetapi oleh kerana tauhid uluhiyah mereka batal, tauhid asma wa sifat mereka batal, maka tauhid rububiyah batal. Kenapa? Tauhid uluhiyah hanya menyembah satu Tuhan, tapi mereka menyembah Tuhan yang berbagai-bagai. Jadi kita katakan, dan kita akan sambung sedikit tentang tauhid rububiyah. Saya akan membawa perkataan Imam Syafi'i kerana kita di Malaysia percaya dengan apa yang disampaikan, difatwakan oleh Imam Syafi'i. Saya rasa sampai di situ dulu. Saya sudahi. Semoga antum semua diberi oleh Allah hidayah. Semoga antum menjaga hidayah antum, kerana kejayaan kita apabila menghadapi Allah, bertemu Allah adalah apabila membawa akidah yang sahihah, yakni akidah tauhid. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.